ukuran saya ambil 4 kaki. Dah siap bersihkan bekas potongan tadi. Sebab kita perlu bersihkan ni, sebab kalau kita tak bersihkan bekas potongan ni, kita tak cuci yang berlebihan ni, nanti kita nak pasangkan end cap ni nanti susah. Okey, end cap ni memang datang dalam bentuk set sepasang, kiri dan juga kanan. Jadi kalau nak mudah untuk pasang ni, kita dirikan je macam ni, lebih mudah. Okey, untuk gam kita akan letak gam pada gutter dan juga pada end cap tu. So akan letak pada gutter ni dulu. Siphon untuk sistem gutter ni ada kelainan sikit, sebab kita punya media tanaman ataupun lacquer ball ni kita akan masukkan ke dalam net pot yang besar ni. Jadi untuk siphon kita dah tak perlukan lagi media guard. Okay? Tapi untuk bell siphon saya tetap gunakan pipe UPVC saiz 3 inci sebagai bell siphon, kemudian 2 end cap saiz 3 inci. Okay, panjang pipe ni 5 inci. Kemudian untuk standpipe kita gunakan tank connector saiz 15mm, satu reducer daripada 25mm ke 15mm, kemudian pipe PVC 15mm. Untuk standpipe ni tank connector 15mm dan pipe 15mm kita masukkan dalam tank connector ni, kemudian reducer. Kerja ni kita perlu tolak sampai rapat ni. Okay, untuk bahagian bawah untuk lubang pada bell siphon saya akan gunakan drill bit 10mm. So kita akan tebuk lubang di sekeliling ni. Okey, untuk kerukan siphon ni saya ambil jarak lebih kurang, kita ambil dalam 4 inci daripada bahagian tepi hujung gutter ni, jarak dia 4 inci. Kita cuba ambil buat lubang dekat bahagian tengah-tengah sekali. Okey, untuk pasang kita punya siphon ni mudah je. Ini standpipe yang kita buat tadi dengan menggunakan tank connector 15mm dan juga reducer daripada 25 ke 15mm. Siphon tadi kita dah pasang, kemudian last sekali kita pasangkan dia punya end cap. Okay, dah siap. Okey, untuk bahagian bawah ataupun siphon punya outlet, satu soket 15mm, kemudian PVC 15mm. Yang ini panjang saya cuba dulu dengan 6 inci, dan satu elbow, dan pipe yang ni, pipe ni 3 inci elbow, dan lagi satu pipe 3 inci juga. Okey, siphon dah ready. So, kita akan cuba pasangkan kita punya cutter bed ni. Kita tengok adakah kita punya siphon berjalan dengan lancar. Okay, air dah mula keluar. Okay, siphon dah start.
Kita tunggu adakah saya akan stop dengan sendiri. Tadi kita dah dengar bunyi siphon kita stop. Jadi maksudnya siphon kita ni tak ada masalah, dia boleh start dan stop sendiri dengan lancar. Ini video kedua untuk siri aquaponik tilapia dengan menggunakan gutter sebagai grow bag. Dalam video yang lepas saya dah tunjukkan cara macam mana untuk kita buat gutter, grow bag dan juga siphon. Untuk video kali ini lebih kepada persiapan peralatan yang kita akan gunakan untuk sistem aquaponik ni. Yang saya akan guna ni adalah tangki polytank 100 gallon. 100 gallon ni kalau kita convert dalam liter, dalam 370 liter lebih. Yang ni sebenarnya untuk filter. Untuk filter ni saya akan gunakan tong ni sama macam tong cat, cuma yang ni memang saya beli baru. Untuk filter kita akan ada dua filter, satu solid waste filter dan lagi satu kita ada bio filter. Tong yang saya beli adalah tong yang paling besar, saya punya kapasiti 20 liter. K1 ni nanti kita akan gunakan dalam kita punya bio filter, sebagai perumah untuk bakteria. Sebab dalam aquaponik ni kita perlukan bakteria untuk menukarkan amonia kepada nitrit, kemudian daripada nitrit kepada nitrit, dan nitrit inilah akan menjadi sebagai baja ataupun nutrien kepada kita punya tanaman. Ini pump 20 watt sama yang saya gunakan sebelum ni dalam sistem lobster dan sebagainya. Sebab saya suka pump ni, sebab pump ni memang dia ada attachment yang sesuai dengan soket 15mm pipe PVC. Dalam video kali ini saya akan tunjukkan cara untuk kita buat solid waste filter dan juga bio filter. Untuk tank connector ni kita kena pasang setinggi yang mungkin, setinggi yang boleh. Sebab kalau kita pasang dekat bahagian bawah ni, so ketinggian air akan jadi lebih rendah. Jadi saya akan potong sedikit pada bahagian ni dan kita akan pasangkan tank connector ni bahagian atas ni. Bahagian luar pun sama juga. Ini washer ataupun rubber seal. Ini kita punya soket. Ini pipe PVC 30mm, panjang 2,5 inci untuk kita sambungkan antara bio filter dan solid waste filter. Untuk size pipe ni, dia punya basic tu dalam filter system ni, kalau kita punya pipe inlet, pipe yang masuk tu 15mm, jadi size pipe untuk keluar mestilah 1 kali ganda lebih besar daripada size pipe yang masuk. Jadi kita punya pipe masuk 15mm, yang ni 32mm. Ini adalah ada minimum requirement lah, kalau lebih besar lebih bagus. Yang ni kita punya solid waste filter, yang ini kita punya bio filter. Air akan masuk ke dalam solid waste filter dulu, jadi kita akan tebuk satu lubang untuk air masuk ke dalam kita punya solid waste filter. Kedudukan untuk air masuk saya akan ambil 2 inci daripada bawah ni. Jadi untuk air masuk kita akan gunakan pipe PVC 15mm daripada pump. Jadi untuk air masuk ni kita perlukan tank connector 15mm. Untuk tebuk lubang ni saya akan gunakan hole saw saiz 20mm. Kat dalam ni satu soket 15mm. Dalam solid waste filter ni, bahagian air masuk ni kita akan gunakan konsep macam standpipe. Kita ada satu pipe PVC 20mm, panjang 5 inci, yang ni 15mm, panjang 3 inci, dan kita ada satu reducer daripada 25mm kepada 20mm. Dan lagi satu kita ada elbow daripada 15 ke 20mm. Tujuan standpipe ni daripada kecil kita jadikan makin besar supaya tekanan air tu semakin berkurangan. Untuk sambungan ni pipe 15mm, panjang 3 inci, PVC 20mm, panjang 5 inci, kemudian reducer 25 ke 20mm, dan yang ni kita akan pasang dekat dalam bahagian air masuk. Kita kena pastikan kita punya standpipe ni berada di tengah-tengah tong ni.
Dalam sistem radial flow filter ni, kita ada satu pipe yang dinamakan sebagai steering well. Kedudukannya akan berada macam ni. Okay. Tujuannya supaya untuk memaksa solid waste ataupun kotoran tu jatuh ke bahagian bawah. Dia tak akan masuk ke dalam pipe dan tak akan pergi ke kita punya biofilter. So, kotoran akan naik bersama dengan air, kemudian dia akan turun balik ke bahagian bawah. Okay, dah siap kita punya solid waste filter. Sekarang kita akan buat pula untuk kita punya biofilter. Untuk sambungan, ni end cap 30mm. Kita masukkan pipe yang 3 inci tadi. Kemudian 1L elbow, pipe 8 inci setengah, elbow, inilah gambaran filter kita untuk setakat ni. Okay, untuk air masuk kita dah buat. Ini kita gunakan pipe PVC 15mm. Ini kita punya steering well. Dan dekat dalam ni kita dah sediakan stem pipe dan kita dah buat pipe untuk sambungan antara solid waste filter dengan biofilter. Sekarang kita akan pasangkan lagi satu tank connector 32mm untuk outlet daripada biofilter. Kita akan pasangkan dekat sini. Untuk outlet daripada biofilter ni, dia perlu lebih rendah daripada air masuk ke dalam biofilter. Jadi untuk yang ni saya tak akan potong bahagian ni. Saya tak akan potong. Jadi saya akan ambil 3cm daripada bahagian bawah ni untuk kita buat lubang. Untuk laluan air keluar daripada biofilter, saya akan gunakan satu T. T ni, yang ni 40mm, 40mm, yang ni bahagian ni 32mm. Dan kita perlukan 2 end cap 40mm dan 2 pipe 40mm panjang 2 inci. Okay, untuk sambungan ke pump ni kita perlukan satu soket 15mm. Okay, dekat dalam biofilter ni saya akan masukkan air stone untuk oksigen, sebab bakteria perlukan oksigen untuk membiak. Kemudian saya akan masukkan 2 kg K1 media filter. Ini sebagai perumah untuk bakteria.
dan yang paling penting untuk biofilter ni, saya akan masukkan EM4+. Okay, dalam EM4+ ni ada nitrifying bacteria yang baik yang akan mengubah amonia kepada nitrit dan nitrit kepada nitrit. Okay, ni EM4+ yang biasa saya gunakan untuk lobster. So hari ni kita akan sambung lagi dengan kita punya projek aquaponik tilapia dengan menggunakan gutter sebagai grow bed. Dan untuk video hari ni saya akan tunjukkan cara untuk kita buat grow bed stand ataupun kaki untuk kita letakkan gutter ni. Okey, sebatang angle iron ni panjang ni 10 kaki bersamaan dengan 120 inci. Macam tadi kita perlukan 4 batang panjang 30 inci. Jadi kita akan potong angle iron ni kepada 4 bahagian. Jadi kita akan dapat satu batang 30 inci. Untuk kita potong angle iron ni, kita boleh gunakan gergaji tangan ataupun handsaw, angle grinder, metal circular saw, dan akhir sekali metal cut off machine. Ini yang saya dah potong setakat ni. Yang ni panjang 30 inci, kita ada 4 batang. Yang ni panjang 48 inci, kita ada 2 batang. Okey, kaki 4 dah siap pasang. Kemudian kita akan tambah lagi sebagai braces pada bahagian bawah ni dan juga pada bahagian belakang ni. So saya dah potong lagi sebatang saiz 4 kaki. Kita akan pasang mungkin kat sini untuk kita kuatkan lagi struktur ni. Kemudian saya dah potong juga lagi 4 batang panjang 30 inci. Ini kita akan pasang pada bahagian tepi ni dan juga tepi ni. Kemudian dekat bahagian tepi ni nanti saya akan tambah lagi. Okey, dekat bahagian tepi ni saya akan tambah lagi satu platform ataupun satu segi stand untuk kita letakkan filter dekat atas ni. Jadi sambungan lebih kurang macam ni lah. Okey, jadi filter nanti kita akan letakkan dekat atas ni. Okey, dah siap pasang braces ataupun pendakap supaya lebih kukuh di sebelah kiri, kanan dan juga belakang. Okey, dah siap kita punya gutter stand dan kita punya stand untuk filter. Okey, lepas ni cuma tinggal untuk kita catkan stand
stand ni. Tapi sebenarnya cat tu adalah optional. Kalau tak nak cat pun tak apa, tapi saya akan cat juga sebab saya nak stand ni bertahan selama yang mungkin. Okay, ni adalah tangki poli ataupun polytank 100 gallon. 100 gallon ni bersama dengan 376 liter kalau tak silap. Kini dia punya brand Kosan FRP Industries 100 gallon. Dia punya model, sekejap kita tengok. Kalau tuan-tuan nak gunakan tangki yang sama yang saya gunakan ni, dia punya model N70SA. Dia punya brand tadi Kosan. Kemudian saya nak share satu tip. Dekat bawah ni kita boleh tengok bila tahun tangki ni dibuat. Okey, yang ni tunjukkan tahun. Ni pada tahun 2018 bulan 7. Jadi kita boleh tahu usia tangki ni semasa kita nak beli dekat kedai awal. Kini memang tangki terpakai yang saya gunakan untuk sistem yang sebelum ni. Dan saya dah tebuk lubang untuk SLO ataupun solid lifting overflow. Okey, saiz lubang ni kalau tak silap saya masa tu lebih kurang dalam 45mm sebab saya nak pasangkan dengan satu tank connector saiz 40mm. Okey. Saya pasangkan dulu tank connector ni. Jadi saya akan ceritakan apa tujuan kita buat SLO ni. SLO ataupun solid lifting overflow elbow yang ada thread. Pipe 40mm. Ini pun pipe 40mm dengan satu T dan ada sedikit panjang pipe ni. Pipe 40mm panjang dalam 2 inci lebih. Tujuan kita gunakan SLO ataupun solid lifting overflow ni adalah supaya kalau air melimpah dalam tangki tanakan ni, air yang akan keluar melimpah adalah air di bahagian bawah bersama dengan kotoran yang ada dekat kita punya dasar tangki tanakan. Sebagai contoh, sebab tangki nanti akan duduk di luar dan tak ada bumbung, jadi bila kena hujan, air hujan akan melimpah dalam tangki tanakan ni. Dan dalam tangki tanakan kita kena ada overflow untuk keluarkan air yang berlebihan. Jadi kelebihan kalau kita gunakan SLO ni, air yang akan melimpah keluar adalah air di bahagian bawah, bukan air yang di bahagian atas. Okey, sumber air untuk tangki tanakan ni saya gunakan air pipe biasa, dan kita tahu air pipe kita ada kandungan klorin, dan klorin berbahaya kepada tanakan sama ada lobster ataupun ikan. Dan biasanya orang gunakan anti klorin. Anti klorin masalahnya kalau kita kurang pun ikan akan mati. Kalau kita masukkan anti klorin lebih pun ikan akan mati juga. Jadi pendekatan yang lebih baik kita gunakan filter yang macam ni. Sebab filter ni ialah filter daripada Panasonic, carbon filter. Dia berfungsi untuk mengeluarkan klorin sebab kita nak keluarkan klorin saja. Dan saya setuju ramai yang berpendapat kalau kita tadah air dalam tangki ni dan kita biarkan 2-3 hari, klorin tu akan hilang. Dan kalau nak cepatkan proses penyejatan klorin keluar tu, kita boleh letakkan pump oksigen ataupun water pump supaya air tu lebih bergerak. Bila air bergerak, proses sejatan tu dah lebih cepat sebab ada pergerakan air. Dan kalau macam minggu lepas, masa saya ada masalah lobster kena fogging tu, saya perlu tukar air baru dengan cepat. Dan filter ni lah membantu saya untuk masukkan air baru dalam tangki tanakan. Sebab saya tak boleh nak tunggu 2-3 hari untuk tukar air. Jadi kalau kita gunakan filter yang macam ni, lebih cepat. Contoh macam kes minggu lepas, saya cepat dapat tukar air dalam tangki tanakan. Dan lagi satu, selalu orang tanya boleh tak gunakan filter macam kowe, kuku. Jawapan saya boleh, cuma mungkin tak sesuai lah sebab biasanya filter kowe, kuku ni kita pasang dekat dalam rumah, kita punya sistem dekat depan rumah, takkan kita nak angkut daripada dalam keluar. Kalau nak tarik paip pun panjang juga. Jadi yang lebih sesuai adalah filter macam ni lah. Dan kalau kita memplan nak serius dalam
aquaponik atau peternakan lobster, saya sangat recommend lah untuk dapatkan filter macam ni. Sebab hidroponik pun saya tapis juga, saya keluarkan klorin juga, sebab klorin ni boleh mengganggu proses serapan nutrien oleh akar tanaman. Okey, yang ni lah return pipe daripada kita punya biofilter masuk balik ke dalam kita punya fish tank. Pump tadi saya pasangkan di dalam tangki ni, kemudian saya sambungkan ke atas dengan menggunakan pipe PVC 15mm, dan dekat sini kita ada satu diversion. Tujuannya adalah untuk mengurangkan kelajuan air. Okay. Sebab kalau selalu saya tengok orang letakkan ball valve dekat pipe ini, tapi masalahnya kalau kita letakkan ball valve kat pipe ini untuk kita kurangkan kelajuan air, pump kita akan cepat rosak sebab tekanan kuat. Tapi kita tutup dengan menggunakan ball valve, jadi pump akan menanggung load yang tinggi. Okay. Jadi pump kita akan cepat rosak. Jadi cara yang terbaik untuk kita mengurangkan kelajuan air ataupun tekanan air adalah kita gunakan diversion macam ni. Sebagai contoh, kalau kita nak kurangkan air yang lalu sini, kalau air itu terlampau kuat, kita bukakan kita punya ball valve ni. Dan kalau kita nak kuatkan tekanan air di sini, kita tutup sikit kita punya ball valve, dan tekan air tu akan lalu dan lebih laju kan melalui pipe ni. Okey, ini adalah pipe daripada tangki ataupun daripada pump dalam tangki tadi. Dan kat sini kita ada leti satu ke atas dan satu ke bawah. Yang ke bawah ni akan masuk ke dalam kita punya radial flow filter. Dan dekat sini saya letakkan satu ball valve untuk mengawal kelajuan air yang masuk ke dalam kita punya radial flow filter. Daripada T tadi, untuk yang pipe yang mahala ke atas ni, ini akan masuk ke dalam kita punya gutter nanti. Untuk bahagian air masuk, saya akan gunakan 4 ball valve untuk setiap gutter. Setiap gutter ada satu ball valve, so kita perlukan 4. Okey, untuk tingkatkan kelajuan air yang masuk ke dalam gutter, saya akan tutup sikit ball valve ni. Pada ball valve yang masuk ke dalam filter pun saya akan perlahankan. Okey, bila kita dah tutup tadi ball valve ada diversion dan juga filter tadi, secara otomatik air yang masuk ke dalam gutter ni akan jadi lebih laju, lebih kuat tekanan air. So saya akan letak dulu net pot ni, yang nantilah kita masukkan lekabor dan kita akan mula menanam. Kita letak dulu, nak tengok berapa banyak net pot habis letak. Okey, dah siap. Saya dah masukkan lekabor dalam net pot ni. Okey, untuk gutter panjang 4 kaki kita dapat total satu gutter kita dapat 5 pot. So kat sini kita ada 4 gutter, so total kita ada 20 pot untuk tanaman. Cara nak menanam dalam sistem aquaponik pun sangat-sangat mudah. Kita perlu keluarkan sikit. Lagi satu halia.
Untuk row yang ni saya nak tanam dengan bawang, tapi tujuan saya tanam bawang ni untuk dapatkan daun bawang. Ini adalah cara yang paling mudah untuk kita dapatkan daun bawang. Kita potong sikit bahagian atas dan juga bahagian bawah, macam tu je. Hai, Assalamualaikum, saya Zul dari Kopi Malaysia. Okay, saya baru saja dapatkan anak benih tilapia saiz 2 inci. Kebiasaannya apa yang saya amalkan sebelum saya masukkan anak benih yang baru ni, saya akan letakkan 2 anak benih bersama dengan plastik ni ke dalam tangki ni. Dan tujuan saya buat macam ni supaya anak benih ni tak mengalami kejutan perubahan suhu. Okay, sekarang saya akan lepaskan anak benih. Sebelum tu saya nak onkan dulu pump oksigen. Untuk dapatkan anak benih tilapia ni, nanti saya akan letakkan link ke Facebook seller-seller benih tilapia yang berdekatan dan mungkin berdekatan dengan tempat tuan-tuan. Dan saya beri advice kalau nak dapatkan anak benih, cari tempat yang paling dekat dengan tuan-tuan sebab kita tak nak risiko kematian semasa transport. Kita kena lepaskan secara perlahan supaya anak benih tak mengalami kejutan. Kita biarkan saja dia keluar sendiri dari plastik ni. Cuma yang merisaukan saya sebab sekarang ni musim hujan. Biasanya anak tilapia ni kalau musim hujan tak dapat nak bertahan sangat. Kita cuba je lah. Sebab dah terlalu lama saya delay. Kini saya masukkan dalam saya beli tadi 100 ekor. Dan biasanya daripada 1 ekor ni yang survive mungkin dalam 60% atau 70% ya.